Okay, Assalamualaikum guys. So pagi ni Pak Abidan, kita ada satu isu lah, customer team boss. Bob, nak tanya sikit ni. Kita dari off apa, lepas tu kita on on switch, tekan connect betul tapi on, tapi switch apa jadi macam connecting saja. Okay, so Abang Gal pun handle lah, tolong-tolong dia. Lepas tu I dah on lah, I dah on bluetooth. Okay, so Abang boleh baca lah, dia apa, mungkin dia lupa salah buat lah. So ada connecting tapi dia jadi macam ni. Data kena buka kan? So Abang Gal kata mana kena buka data apa semua. Lepas itu tiba-tiba Masuk kerja saya. Okay, last sekali sampai Abang Gal tanya ada pukul 4. Alhamdulillah. Okay Abang, tadi pergi balik gua ni license kan. Lepas tu off balik on. Okay, boleh buka. Okay, so kat sini hampa kena faham lah. Dia jarang ada masalah kecuali hampa salah step. Okay, so yang mana beli kat Abang Gal, isu kat Abang Gal, hampa tahulah Abang Gal punya servis macam mana. Kita memang jaga elok lah. So ni Mr. Raja daripada Kelang Petro, Kelang Anjur, tak silap. Okay, terima tu.